kemarin saya keluar perintah supaya semua gerakan lori balak dihentikan di jalan jalan apa Kuala Krai ni, dihentikan belum raya dan lepas pada raya, 3 hari lepas pada raya. Lepas pada raya tu orang nak balik ke asal. Jadi supaya mengurangkan apa sesak jalan raya, semua lori balak ni diminta hentikan segera. Dan nasihat saya selama-lama ialah kepada driver-driver ni, ramai takar semua sekali, supaya waktu nak memotong tu kena ingat orang lain pun nak cepat juga. Biasa kita potong ni kerana kita nak cepat, dan kita kena ingat orang yang kita potong tu dia nak cepat juga. Jadi hati-hatilah jalan raya. Saya banyak-banyak saya melawat di seluruh dunia lah. Apa ni, di Australia, di Melbourne saya pergi ni, cukup bagus dia punya driver ni. Khususnya driver motosikal kuasa besar ni, itu walaupun motosikal besar kuasa, tapi dia jaga jalan raya, jaga penurunan trafik. Saya puji lah orang tu. Banyak saya tengok, tapi orang lain potong-potong. Terima kasih.